Bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Abdul Wahid Omar dilantik sebagai Pengerusi Permodalan Nasional Berhad PNB yang baru berkuat kuasa Isnin depan. Beliau menggantikan Tun Ahmad Sarji Abdul Hamid yang telah mengundi PNB sejak tahun 1996. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam satu kenyataannya mengucapkan terima kasih kepada Tun Ahmad Sarji atas sumbangan besar beliau kepada PNB. Datuk Seri Najib berharap Tun Ahmad Sarji akan terus berkongsi pengalaman dan menyumbang kepada pembangunan negara. Tan Sri Abdul Wahid pernah mengetuai Maybank, sebuah syarikat di bawah portfolio PNB selepas menerajui transformasi Telekom Malaysia. Beliau juga pernah ditugaskan untuk mengetuai proses pemulihan UEM Group.